No recuerdo. Sí. ¿No sube? Oh, está bien. Ya, aku turun ke tak apa? Okey, camel datang. Nice. Dah unta. Orang dah ada unta. Kau minum ad report lah. Ya, minum ad stack. Lepas tu, last zero space pun boleh minum situ je kan? Eh? Haa. Timing dia just cukup. Oh, okey. Oh, kau tak bawa orang? Tak. Aaaaaah, no. Oh, no. Ini aku. Dark magic lah. Oh, ya. Aku lupa. Dah tak pakai dark magic. Tapi kau asal late kau rasa hari ni lagi? Kau dah tukar. Oh, dah tukar. Okay. Tak apa-apa aku dapat message next is far away. Ascension lah. Ascension. Ascension. High level lah pasti. Ya. Kiri shadow. Okay, minion. Nice search. Kau duduk mana ni? Duduk sana. Kiri shadow. Now, snapshot. Tak ada special. Oh, nice. Oh, bang. Alright, time to clear my inventory. Thanks, boys. Dia melee kau. Channel pula. Wow. Oh. Wow, dah nak kena melee. Oh, tank lah tu. Oh, wow, dah tank. Oh, dah ada reply semua pun dia nak tank sekarang. Benda yang tak patut tank pun dia dah tank. Aku tengok. Kalau boleh dia akan minta JGS bawa balik overload yang 500 damage tu. Yeah, like, can you please bring back the overload damage? I want to reprisal that also. Boleh reprisal ke overload damage? Selalu reprisal apa-apa damage pun boleh reprisal. Pun, kalau kau coceng banyak tiba-tiba kau rasa sakit pun boleh. Whoa, whoa. Nice content this. Kau prayer. No, this DPS. Eza, kau nak free match ke tak nak? Boleh je. Kau dah tak habis. Kau ingat jangan panik. Jangan panik apa-apa, buat macam biasa je. Ni aku dah sediakan. Ya, oh. dah dekat 600 tu, kau tengok 620 kan. Kau terus tukar
magic terus. Kau akan kena mungkin 1 mili heal lah, tapi kau dah kau heal terus and kau tukar magic. 1 mili tu kau boleh tempur. Tapi ingat selalu untuk move dia tau, untuk enrage dia. Tak nanti kau akan dia dapat drop. Aiza, streamer nice selang. Nice no aura. Ha? Streamer punya luck, tengok ah. Nice no aura. Luck apa? Dapat drop. Oh. Streamer selang. Tunggu ah.